Okey, okey. Malam ni kita try berniaga. Daria. Come here. Boleh? Sayang apa tak? Ah, sayang sini. What is that? You want in what? Oh, you don't want in the camera. Okay, okay. Sini. Sekejap je. Cantik kan baju Daria, guys? Ah, okay dah. Boleh? Sekejap je in the camera. Boleh ke? Okay dah kan? Ah. Ah, Daria. Okay, saya panggil ke makcik kan. Nanti saya panggil. Sekejap. Sekejap je. Makcik, sini makcik. Makcik, sini makcik. Siapa nak tengok makcik? Makcik. Kenapa? Ah, okey dah, tak. Okey, Daria dah masuk. Okey, Daria. Ni Daria. Ni Daria. Ni bukan makcik. Okey, dah. Pergi masuk. Dah jangan. Ah, sini kat abah, sini. Kalau macam tu kat sini kat abah, main abah pujuk sikit. Sini. Tak, abah tak panggil you makcik. You Daria sini. You Daria. You bukan makcik eh, sini. Sini. Allah sayang. Ya, Allah sayang. Kenapa you cry? You makcik. Okay. Dah. You Daria. Okay. You Daria. You Daria Inara. Daria Inara. You Daria Inara. Bukan. Okay? I love you. Pergilah tengok tab lah. Nak tengok tab? Habis bateri. Hey, Iwan, terima kasih Iwan.